Pernah tak anda rasa macam macam seorang detektif? Tapi bukan dekat lokasi jenayah eh. Tapi sebaliknya, kita menyiasat dalam leja perakaunan. Ha, hari ini, itulah peraman kita. Jom kita siasat satu misteri yang selalu sangat menghantui dunia perakaunan ni. Pembetulan kesilapan. Kita nak pastikan setiap sen dikira dengan betul. Okey, setiap siasatan kan mesti bermula dengan satu kebenaran asas. Dan dalam dunia perakaunan ni, kebenarannya mudah aja. Ketepatan tu segalanya. Tak ada istilah hampir betul atau lebih kurang lah. Salah sikit je satu sen pun boleh ubah terus keseluruhan cerita keuangan syarikat tu. Ha, ini dia momen yang paling kita takutkan kan. Bila dah semak semua nombor, dah kira entah berapa kali tapi jumlah debit dengan kredit tu tak sama juga. Aduh, inilah titik permulaan siasatan kita. Misteri imbangan duga yang tak seimbang. Macam dalam mana-mana kes jenayah, kita kena kenal pasti suspek kita. Dalam dunia perakaunan ni, ada dua jenis penjenayah utama. Yang pertama, kesilapan ketara. Ha, yang ni memang jelas. Dia yang buat imbangan duga kita tak seimbang. Tapi yang kedua ni, yang ni lagi licik, iaitu kesilapan tidak ketara. Imbangan duga nampak elok je, seimbang, tapi sebenarnya kat dalam tu ada masalah besar yang tersembunyi. Okey, jom kita mulakan dengan suspek yang paling senang nak tangkap. Kiranya macam kita buru penjenayah yang cuai sikit, yang tinggal jejak merata-rata. Kesilapan ketara ni dia memang tak pandai nak menyorok. Dia akan terus kacau imbangan duga tu sampai tak seimbang. Contohnya, macam baki akaun bank patutnya debit tapi kita tersilap letak kat sebelah kredit. Atau kita debit RM500 tapi kredit cuma RM50. Benda-benda macam ni memang akan buat imbangan duga tu menjerit bagi tahu ada yang tak kena sebab jumlah debit dengan kredit memang sah-sah tak akan sama. Okey, yang Emata punya penjenayah dah settle. Sekarang, barulah misi sebenar bermula. Kita nak bongkar kesilapan yang senyap-senyap menyorok di sebalik imbangan duga yang nampak macam uh, sempurna. Ha, yang ini perlukan mata detektif yang betul-betul tajam. Suspek licik kita yang pertama ialah kesilapan prinsip. Benda ni jadi bila kita mungkin tak sengaja langgar undang-undang asas perakaunan senang cerita kita rekod satu benda tu dalam rumah atau kategori akaun yang salah debit dengan kreditnya memang seimbang tapi percayalah kesan dia pada penyata kewangan nanti boleh jadi sangat-sangat besar Jom kita tengok satu contoh klasik. Katakanlah kita ada kos baiki komputer. Benda ni patutnya jadi belanja kan? Tapi kita tersilap rekod dia sebagai aset baru dalam akaun komputer. Amount debit dan kredit sama. Jadi imbangan duga nampak okey je, tak ada masalah. Tapi dari segi prinsip, ini salah besar. Aset syarikat jadi nampak lagi tinggi dan belanja pula nampak lagi rendah dari yang sebenarnya. Jadi, macam mana nak betulkan? Ha, di sinilah journal arm jadi penyelamat. Kita guna journal arm untuk pindahkan amount tu, keluarkan dari akaun komputer dan masukkan ke rumah dia yang betul, iaitu akaun belanja membaiki komputer. Macam tu je, settle. Kesilapan prinsip berjaya diselesaikan. Okey, suspek kita yang seterusnya. Kesilapan komisen. Yang ni senang nak faham. Bayangkan kita hantar surat jalan betul, poskod betul, tapi nombor rumah salah. Macam itulah kesilapan ni. Jenis akaunnya betul, contohnya kita tahu ni akaun belum bayar, tapi kita rekod untuk orang yang salah. Cuba tengok contoh ni. Bayaran sepatutnya untuk pembekal nama Sofian, tapi kita tersilap rekod dalam akaun pembekal lain nama Sofia. Nama lebih kurang sama kan? Imbangan duga okey je, seimbang. Tapi rekod individu dah jadi huru hara. Dalam buku kita, nampak macam hutang kat Sofian tak bayar-bayar lagi. Dan si Sofia pula, eh, kenapa kita terlebih bayar kat dia? Nampak tak masalahnya? Dan sekali lagi, hero kita, Journal Am, datang untuk selamatkan keadaan. Kita buat satu catatan jurnal je. Batalkan rekod dalam akaun Sofia dan pindahkan ke akaun Sofian yang betul. Nampak macam senang kan tapi bayangkan kalau tak perasan silap-silap boleh gaduh dengan pembekal tau Sebenarnya selain dua tadi tu ada lagi beberapa penjenayah tersembunyi yang kita kena hati-hati. Ada kesilapan ketinggalan, yang ini satu urus niaga tu hilang terus, langsung tak direkod. Ada kesilapan amount, patutnya RM150 kita catat RM1.50 je kat debit dan kredit. Ada juga kesilapan songsang dan saling mengimbangi. Ha, yang ni lagi licik. Dan semua ni imbangan duga tak akan dapat kesan langsung. Jadi, macam mana seorang detektif per akauntan ni buat kerja dia dengan teratur? Jam kita tengok proses dan alat-alat yang digunakan untuk selesaikan semua kes ni. Saya suka betul analogi ni. Cuba kita anggap jurnal am tu macam diari pengakuan seorang akauntan. Ia bukan setakat tempat nak buat catatan biasa, tapi ia juga tempat untuk kita mengaku kalau ada buat silap dan rekodkan pembetulan tu dengan jelas, siap dengan penerangan lagi supaya semua orang faham apa sebenarnya yang dah jadi dan macam mana kita betulkan. Proses dia memang teratur macam ikut SOP. Langkah satu, kenal pasti dulu jenis kesilapan apa. Langkah dua, rekod pengakuan atau pembetulan tu dalam jurnal am. Langkah tiga, kemas kini atau posting ke yang berkaitan. Dan akhir sekali, langkah empat, sediakan satu laporan yang bersih dan muktamad iaitu imbangan duga terselaras. Senang kan? Okey, sekarang kita dah sampai ke kemuncak siasatan ni. Apa jadi lepas kita dah betulkan semua benda? Dan soalan paling penting, kenapa semua kerja leceh ni penting sangat? Ha, inilah dia lokasi kejadian kita. Imbangan duga untuk kedai runcit cun. Tengok ni, bukan setakat tak seimbang, tapi kat dalam dia tu penuh dengan kesilapan-kesilapan tersembunyi yang kita dah cerita tadi. Pendek kata, memang kucar kacir habis. Dan selepas proses siasatan dan pembetulan yang teliti, tara, tengok ni pula. Imbangan juga terselaras yang dah seimbang, elok, sempurna. Setiap akaun sekarang tunjuk baki yang betul. Inilah dia hasil kerja seorang detektif per akaunan yang hebat. Kes selesai. Tapi, soalan paling penting, adakah semua kerja kita ni ubah apa-apa? Atau kita cuma buat nombor tu nampak cantik je? Jawapannya, ya, kesannya sangat besar. Cuba tengok jadual ni. Bila kita betulkan kesilapan yang nampak kecil macam ambilan barang atau belanja baiki kenderaan, ia terus bagi kesan pada pengiraan untung bersih. Jadi ini bukan setakat nak bagi angka untuk simbang tau. Dan inilah poin paling penting. Gabungan semua kesilapan yang nampak remeh tadi sebenarnya dah ubah angka untung bersih bisnes ni sebanyak RM1,950. Banyak tu. Cuba bayangkan kalau kesilapan ni tak jumpa, pemilik bisnes mungkin akan buat keputusan besar-besar berdasarkan maklumat untung yang salah sama sekali. Jadi, inilah kesimpulan siasatan kita. Kerja membetulkan kesilapan ni bukan kerja main-main. Ia adalah pasal integriti keuangan. Bila akaun kita tepat, barulah bank, pelabur, malah lembaga hasil pun percaya kat kita. Dan yang paling penting, ia bagi pemilik bisnes data yang betul untuk buat keputusan yang betul. Nak bawa bisnes ke mana kan? Dan ini membawa kita ke satu soalan terakhir untuk difikirkan. Kalau benda yang nampak sempurna macam imbangan duga yang seimbang pun boleh menipu kita, ini mengajar kita untuk sentiasa berfikir dengan lebih mendalam kan? Jadi, apa lagi agaknya perkara lain dalam bisnes atau mungkin dalam hidup kita sendiri yang kita anggap okey atau betul hanya sebab ia nampak elok di luaran. Hmm, cuba fikir-fikirkan.